Ay, banyak buat jumpa daku. Ambil 2 biji lah bikin sayur. Oh iyo, tengok si kawan, memperahu. Anak dua telur lah. Macam unboxing nu di perahu nu boleh kah? Saya nu pasangan bot deh. Eh, enjin tu. Ada enjin lah. Ada. Oh, ada enjin. Ada. Boleh lah macam tu. Dah berapa? Enggak, okay, okay. Boleh lah HDPE. Perahu HDPE. Allah, show. Oi. Macam kurang pengalaman nih potong kelapa bos. Waktu itu gue go. Potong. Ya. Yeah. Boba kan namo? Namo? Na... Nagatok. Uy, uy, uy. Okay. Mabe. Ayan. Apa malu meminum kelapa? Bukan minum tuak. Ningam bikin bahar.